Assalamualaikum dan salam sejahtera. Buletin Awani pada jam ini bersama saya, Fahmi Izzuddin. Dan kita mulakan dengan perkembangan operasi pembersihan, operasi mengesan serpihan pesawat terhempas di El Mina Shah Alam bersama wartawan Esra Awani di lokasi Firdaus Azil, di mana Ketua Polis Negara selesai memberi sidang media di sana sebentar tadi. Dan Firdaus, apa mungkin antara intipati utamanya? Silakan. Baik, terima kasih Fahmi di Bukit Jalil. Seperti yang Fahmi maklumkan, sebentar tadi selesainya sidang media oleh Tan Sri Ketua Polis Negara, di mana antara intipati yang penting, beliau mengatakan bahawa beliau mengisytiharkan bahawa pencarian pihak-pihak berkuasa ataupun daripada polis, daripada pasukan forensik PDRM telah berakhir kerana mereka telah pun menjumpai kesemua 10 mayat berserta dengan cebisan-cebisan daripada mayat tersebut. Beliau mengatakan bahawa 95% telah selesai dan ketika ini pasukan forensik serta kerjasama dengan Jabatan Bomba, APM dan sebagainya sedang membuat last touch up untuk sebelum diserahkan kepada pihak Biro Siasatan Kemalangan Udara untuk menyelesaikan ataupun membersihkan serpihan-serpihan pesawat dan juga kapal kereta dan sebagainya. Selain pada itu juga dikatakan juga mereka juga telah sedang masih mencari sekiranya ada personal belonging seperti jam, tali pinggang dan sebagainya untuk dijadikan sebagai bahan bukti, dan mengatakan bahawa kesemua mayat ini pun telah kita laporkan semalam bahawa kesemua mayat telah pun dihantar ke Hospital Tuanku Ampuan Rahimah untuk postmortem. Kemudian dan selain daripada itu, sejumlah 22 waris ataupun next of kin telah pun diambil sampel untuk dipadankan, sampel DNA untuk dipadankan dengan mayat-mayat tersebut untuk proses identifikasi ataupun pengecaman mayat. Dan juga Tan Sri juga mengatakan bahawa kawasan pencarian ialah sekitar 11,000 meter persegi daripada impak sehingga mereka berjumpa serpihan kapal terbang ataupun last debris, dan ini akan dikelirkan secepat mungkin. Dan juga Tan Sri juga mengatakan bahawa beliau menjangkakan laluan utama yang sebelum ini telah ditutup bagi memberi laluan ataupun jalan kepada operasi sweeping ataupun flushing dijangkakan akan dibuka semula kepada orang awam menjelang tengah hari sekiranya proses ini ataupun mengenepikan segala serpihan itu selesai dan sebagainya. Dan juga kita juga sempat bertanyakan sama ada adakah flight data recorder itu telah dijumpai, tetapi Tan Sri mengatakan bahawa selepas mendapat pengesahan hanya ada satu saja komponen kotak hitam daripada pesawat Beechcraft tersebut, iaitu cockpit voice recorder ataupun CVR yang telah pun dijumpai semalam. Jadi tidak perlu lagi, tidak ada pencarian untuk FDR dan sebagainya. Dan sebelum itu juga, sebelum saya mengakhiri lintas langsung ini, saya nak membawa penonton Esra Awani untuk melihat keadaan sekeliling. Kalau anda dapat lihat di sana, di hujung sana anda masih dapat melihat serpihan-serpihan kapal terbang dan juga kenderaan yang mungkin terlibat daripada lokasi impact ataupun ground zero di sana. Kelihatan pasukan forensik sedang melakukan sweeping terakhir, dan ini adalah jalan yang ditutup. Dan dijangka seperti saya memetik kembali kata-kata Tan Sri IGP bahawa laluan ini akan dibuka sekiranya proses pembersihan ini selesai, diserahkan pada BSKU untuk dibuka kepada laluan awam. Tetapi kita percaya BSKU juga, Badan Siasatan Kemalangan Udara juga, mungkin akan mengambil masa yang lebih lama untuk menyelesaikan, untuk membersihkan kawasan di impak itu, kerana di situ terletaknya lokasi terhempasnya pesawat Beechcraft yang mengorbankan 10 nyawa setakat ini. Kita juga sempat bertanyakan, ada kabar angin mengatakan salah seorang pemandu kenderaan itu dikatakan adalah pemandu e-hailing. Jadi kita tanyakan sama ada betul atau tidak sekiranya pemandu e-hailing itu ada membawa penumpang ataupun tidak. Tetapi maklumat yang disahkan oleh polis mengatakan bahawa pemandu e-hailing tersebut telah pun menurunkan penumpangnya pada pukul 2 petang setakat log yang mereka terima daripada aplikasi tersebut. Jadi mereka beranggapan ketika ini tidak ada penumpang di dalam kenderaan ataupun kereta yang turut terlibat di dalam hempasan tersebut. Tetapi apapun itu semua akan dipastikan melalui DNA matching kemudian, yang mana ini dijangka mungkin akan mengambil masa dalam 2-3 hari lagi bergantung kepada kecepatan proses di Hospital Tuanku Ampuan Rahimah. Jadi setakat ini itu saja yang boleh saya kongsikan buat masa ini. Sebarang perkembangan anda boleh baca di astroawani.com dan juga laman media sosial lain, Fahmi. Ya, dan Firdaus, mungkin boleh kongsikan juga jangkaan bila agaknya laluan lebuh raya tersebut boleh dibuka semula kepada orang awam, Firdaus.
Dapat lihat laluan ini sebenarnya seperti yang saya laporkan pada pagi tadi, jalan nak ke sini memang jam, bukannya sepanjang jalan persiaran Elmina saja. Mereka telah mula, kesesakan telah bermula di persiaran Neutron lagi sampai kami terpaksa mencari jalan lain melalui jalan belakang kerana kesesakan luar biasa. Dan jalan yang ditutup ini akan dibuka. Kalau ini saya memetik kembali, jadi ini dapat lihat laluan sepanjang ini yang telah ditutup, tetapi masih ada orang-orang awam kerana di sini juga terlepasnya tempat riadah untuk mereka berbasikal, berjoging sebagainya, masih menjadi tumpuan orang awam. Tetapi saya jangkakan, saya perhatikan tidak seperti semalam, kerana semalam dilihat lebih ramai. Jadi jalan ini sekiranya proses pembersihan sepihan-sepihan daripada jalan utama, kalau anda lihat, saya sekali lagi saya nak tunjuk, anda dapat lihat ada beberapa cebisan sepihan ataupun debris yang sedang mereka kutip, sedang mereka sweep daripada lokasi terhempas, kerana anda dapat lihat impak daripada terhempasnya pesawat tersebut membawa ke sampai ke tengah jalan. Anda dapat lihat bagaimana kesan kebakaran, kesan dentuman itu dapat lihat jelas sekali sehingga mengorbankan 10 nyawa. Dan apabila mereka telah selesai di situ, anda dapat lihat mereka juga membawa beg-beg untuk mengumpul jika sekiranya terjumpa sama ada serpihan daripada mayat ataupun mungkin barang-barang bukti dan sebagainya, mereka akan kumpulkan di dalam beg itu. Selesai proses ini, dijangka mereka akan buka terus. Jadi kalau memetik kembali, Tan Sri IGP mengatakan mungkin tengah hari ini, tetapi beliau agak pasti, agak confident bahawa laluan ini akan dibuka hari ini, seawal-awalnya tengah hari ini. Fahmi. Ya, baik, terima kasih Firdaus Azil, wartawan Esrawani di lokasi, membawakan perkembangan langsung daripada lokasi nahas kejadian di Elmina.